KPM. Assalamualaikum. Salam sejahtera anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri Apa khabar semua? Diharapkan semua uh, sehat sihat-sihat dan sentiasa mematuhi segala SOP. Baiklah, objek yang kita nak belajar hari ini adalah menservis peralatan elektrik domestik. Okey, yang bersama dengan seorang cikgu yang cukup power. Beliau mempunyai pengalaman sebanyak Uh, sangat lama. Ha, jadi kepada anda semua yang mengambil subjek ini, sila setia bersama kami selama satu jam, ini. Uh, satu jam ini. Okay, ingat tahu, kita sentiasa patuhi SOP seperti sentiasa mencuci tangan, memakai uh, pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, dan uh, sekarang ini kita nak tengok cikgu yang saya katakan tadi mempunyai pengalaman yang cukup lama untuk mengajar anda semua dalam subjek ini. Dan nak tahu siapakah guru ini? Jom tengok profil guru hari ini. Let's go. Let's go. Ha, ini dia. Nama yang diberikan Cikgu Era Fazira. <laughs> Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum Akmal. Sihat Cikgu. Alhamdulillah. Ini dah Cikgu sihat. Fazira yang mempunyai pengalaman sebanyak 17 tahun Cikgu. Alhamdulillah. Ha, dan sekarang ini mengajar di apa Cikgu? Sekolah apa? Uh, SMK Taman Yal. Ha, Taman Di OUG Cikgu. Ah uh, Jalan Kelang Lama OUG. Jalan Kelang Lama. Okey Cikgu kita nak tahu kan bagi subjek uh, menservis peralatan elektrik domestik ini apa sebenarnya pelajar-pelajar ini belajar Cikgu? Okey, dalam uh, subjek uh, servis peralatan elektrik domestik ini, murid-murid mm -hmm. belajar tentang contoh yang hari ini kita akan belajar komponen, okay. komponen elektrik. Lepas Baik. tu mereka belajar tentang peralatan, mm -hmm. mereka belajar sistem audiovisual. visual. Oh. Uh, sangat menarik subjek ini. Jadi Aha. kalau kat peralatan kat rumah kalau rosak, Aha. jadi mungkin murid-murid ini boleh repair sendiri lah. Ha, contoh ha. macam, -macam ha. kipas rosak ke, ha. ke okay, macam macam. Ada ha. orang ini adalah basic je yang ha. kan. Okey. Ha. Baik, sebelum kita nak uh, orang kata mendengar pandangan pelajar, kita nak minta cikgu untuk kita melakukan seni cikgu sebab kami di Didik TV, uh, Didik TV ini sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi, jom cikgu. Kita kasih ni cikgu. Okey, kasih. Okey. Orait jadi kita minta cikgu untuk menggunakan ha, hand sanitizer terlebih dahulu dan diikuti dengan saya pula. Baik kita gunakan. Orait dan benda ini cukup penting ya sebab kadang hmm. kita tak tahu cikgu kan Yelah. kita pegang apa semua kan. Hmm. Ah ha, jadi ini ini adalah salah satu cara untuk kita mengelakkan tersebar banyak wabak COVID-19 ini. Baik. Tadi cikgu dah mengatakan apa yang pelajar-pelajar diajar di dalam uh, subjek ini cikgu kan. Okay. Dan kita nak tahu apa pandangan pelajar bagi subjek ini. Jom kita tengok. Hai, saya Syamim dari Sekretar Mayal. Saya suka subjek impact kerana saya ingin tahu bagaimana sesuatu peralatan atau komponen itu berfungsi. Saya juga dapat meningkatkan kemahiran diri dalam mencari dan menyelesaikan masalah. Saya suka dengan subjek ini kerana saya ingin mengetahui komponen-komponen yang digunakan di dalam peralatan elektrik. Selain itu, saya juga mempelajari proses baik pulih pada peralatan yang rosak. Harapan saya pada tahun ini adalah dengan mendapatkan skor dalam subjek ini dan saya harap rakan-rakan dapat memanfaatkan rancangan ini dengan baik. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Syafiqah binti Ahmad Fidah dari SMK Bamanyar. MPH adalah satu mata pelajaran yang amat interesting. Dengan mata pelajaran ini, kita dapat kemahiran untuk memperbaiki dan mengendali malah mencipta barangnya elektrik. Saya berharap dapat melanjutkan pengajian saya ke tahap universiti atau institusi yang seterusnya. Sekian terima kasih. <laughs> ha, macam tu tau dia bagi two thumbs up. ah ha, jadi kepada anda semua sekarang ini kita nak tengok siapa pula sekolah pilihan hari ini. Sama juga daripada sekolah Meneng menengah, kebangsaan Taman Yal. Ini dia. Kita perkenalkan. Apa khabar? Assalamualaikum. Selamat sejahtera. ah ha, eh, ada itulah cikgu Syafiqah Nurul tadi. Dia buat thumbs up. Ha. hello <laughs> Okey, kita nak perkenalkan terlebih dahulu. Ha, ni siapa ni namanya? Akil. Akil ke? Ya, ya saya. Okey, kenalkan diri awak secara uh, sedikit. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Aki dari SMK Tamayal. Alright, nice. Dan seterusnya, two thumbs up tu. Hai semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Syafika Pidi Amal Fidaus dari SMK Tamayal. Ah, kenapa awak gelak? Awak happy betul lah hari ini. <laughs> okey. Baik, seterusnya. Uh, siapa ni? Faris. Ha. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Saya Faris bin Zaidi uh -huh. dari ah. SMK Tamadhan. Ya, yeah, Faris senyumlah sikit. Muka macam uh, terpaksa je. <laughs> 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 tak ada okey eh. Alright. Baik, seterusnya kita ada Adam eh namanya. Uh, salam sejahtera. Yeah. Assalamualaikum. Nama saya Adam Johan dari Sekolah Mendengar Menengah Taman Alright dan terakhir sekali cikgu. Saya betul-betul lah cikgu uh, inspirasi dengan rambut dia lah cikgu. Syamim. <laughs> <laughs> Syamim. <laughs> Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Syam Syakirin dari SMK Taman Yel. Okay. Okey, baik. Mentang-mentang uh, orang kata sekarang dah tak boleh pergi ke sekolah cikgu kan? Rambut boleh simpan panjang lah. Sonok <laughs> mereka ni. Tapi kita nak berhenti rehat dulu selepas ini. Kita akan mulakan subjek bagi ini dia. Menservis peralatan elektrik domestik. Semuanya selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM. Alright, masih menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, jadi tanpa membuang masa lagi kita pun dah tahu dah siapakah gurunya, subjek apa dan juga banyak pelajar yang kita nak bersama petang ini cikgu eh. Jadi cikgu dah bersedia cikgu? Insya-Allah. Alhamdulillah insya-Allah. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Jom kita mulakan bagi subjek Men Servis Peralatan Elektrik Domestik bagi bab komponen Electric. Dipersilakan Sila Cikgu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, terima kasih saudara Akmal dan anak-anak murid Cikgu yang sudi hadir hari ini dan yang berada di rumah. Okey, hari ini, cikgu akan uh, kita akan berbincang tentang tajuk modul 3 dalam uh, subjek menservis peralatan elektrik domestik iaitu tajuk komponen elektrik. Okey. Okey, ini adalah salah satu daripada 11 uh, modul yang ada dalam uh, subjek menservis peralatan elektrik domestik ni. Ataupun MPED lah cikgu eh. Ha, Perform kan. MPED ataupun MPED lah. Okey. Okey, dalam tajuk ni, okey, murid-murid dah bersedia time bagi cikgu. Ha. Oh. Cikgu minta lambai sikit, lambai lambai okay, sikit. Okey, lambai-lambai dah bersedia. Oh. Okey, bagus. Anak nak murid cikgu. Syafiqah lambai bukan high five. Okey, okey. Dalam tajuk ni, okey, murid-murid akan uh, belajar tentang tujuh komponen uh, elektrik. Okey, di antara tujuh komponen ni yang murid-murid akan belajar, saya akan simpulkan dulu dan saya akan a uh, bezakanlah apa perbezaan di antara setiap komponen tersebutlah. Okey. Okey, murid-murid akan belajar perintang, uh, kapasitor, pengubah Okey, kemudian fuse, mm -hmm. diod separuh pengalir, transistor gerganti. Okey, okay. ada tujuh komponen dalam ni lah yang murid-murid akan pelajari. Okey, dalam uh, perbezaannya, okey untuk perintah murid-murid cuma uh, di perintah ni yang biasa ni rupa bentuk perintang lah. Mm -hmm. Yang lain sama Murid kena tahu fungsi penggunaan jenis, okey simbol, menaksir nilai perintang tu menentukan nilai perintang, mm -hmm. menguji dan menentukan kerusakan perintang. Okey, untuk semua komponen sama kecuali dalam uh, tajuk perintang rupa bentuk lah. Okey, untuk tajuk kapasitor, murid-murid kat sini ada murid-murid kena tahu tentang spesifikasi kapasitor. Kan dah belajar kan murid-murid? Anak-anak cikgu dah belajar kan? Okey, kemudian pengubah ni yang beza dia ada spesifikasi lah. Yang lain semua sama. Kemudian seterusnya okey, fuse. Di fuse murid-murid kena tahulah nilai kadaran arus fuse ni. Berapa nilai kadaran? Kemudian diod sebagai pengalir, murid-murid kena tahu binaan diod dan pincak konsep pincang hadapan dan balikan diod. Kemudian transistor, murid-murid kena tahulah binaan transistor. Okey dan menentukan elektrod dia dan geganti, murid-murid kena tahulah lah menguji tamatan geganti. Okey ni antara kesimpulan. Sebab semua semua dalam tajuk-tajuk ni boleh ditanya dalam SPM. Okey. Okey. Okey seterusnya. Okey, perintang. Okey, perintang murid-murid kena tahulah fungsi perintang tu apa. Okey, mahatkan arus dalam dita penggunaan perintang, kawalan motor, dita elektronik berkuasa rendah dan penderia sensor lah penderia tu eh. Okey, jenis perintang. Okey, jenis perintang ada berapa anak-anak cikgu? Hmm, ada berapa? Jenis perintang ada berapa? Okey, Syafiqah berapa? Ada berapa? Dua. Okey, bagus. Dua. Satu perintang tetap dan boleh ubah. Okey. Ya. Okey, perbezaan nervinsa tetap dengan boleh ubah, nilai dia tetaplah. Hmm. Dan yang ini nilai dia boleh ubah. Ya. Yeah. Okey, seterusnya. Cikgu boleh tunjuk juga sikit. Dekat depan sana ada perintang cikgu kan? Ha, ada ada. Ni perintanglah. Ha, ha. Okey. Okey, mungkin boleh tunjuk dekat kamera sikit. Okey, ni perintanglah. Ni perintang, ha. lah. perintang Jadi, tetap. Tunjuk. Dan yang ini yang boleh ubah. Ha ah. Ha. Okey, tunjuk cikgu. Ha tunjuk dekat cam ah yang ni cikgu. Okey. Ni boleh ubahlah eh. Ha, Okey. Okay, yang belakang dia... tu apa cikgu? Okey, yang belakangan saya ni adalah perintang boleh ubah. Yang belah kiri ni adalah perintang tetap. Okay. Ha, sebab dia bergantung pada nilai dia lah. Mm -hmm. Okey, jadi murid-murid kena tahulah simbol perintang ni. Simbol perintang ni kena bentuk dia kena bentuk sama, tak boleh ubah bentuk. Mm -hmm. Contoh kalau murid-murid uh, lukis lebih, kalau ada empat uh, tajam ni tak boleh. Okey, kena bentuk yang betul. Okey, kemudian untuk perintang boleh ubah, dia ada anak panah lah yang beza dia. Mm -hmm. Okey, rupa bentuk perintang ni murid-murid kena tahu. Okey, kalau perintah rancangan karbon ni, okey, macam mana rancangan karbon punya bentuk ni? Okey, boleh ditanya dalam soalan eh. Okey, kemudian kita ada saput karbon ni daripada bahan-bahan dia -bahan lah bahan karbon, bahan karbon. Kemudian kita ada saput logam dan kita ada belit dawai. Ini daripada bahan yang perintah tu lah. Okey. Okey, sebab kita uh, sebab budak dah belajar, kita go through je. Nanti kita tengok soalan. Okey, dalam perintang juga murid kita tahu menaksir nilai perintang melalui dua. Satu melalui uh, menaksir ni kita nak tentukan nilai perintang ni. Okey, tentukan melalui kod warna perintang. Lagi satu melalui penggunaan meter pelbagai lah. Kita guna meter untuk tentukan perintang. Hmm. Yeah. Okey. Cikgu nak tanya anak-anak cikgu ni. Okey, kod warna ni macam mana kamu nak ingat? Kod warna perintang ni. Ha. Kalau kod uh, orang kata pelangi saya tahu lah cikgu. Ha okey ha, kod. Dia ni ada... macam mana? Ha dia ada cara untuk kita ingatlah. Lah. Yeah. Okey siapa so yeah. nak jawab? Ha siapa volunteer volunteer? Okay. Ada tak volunteer? Kalau tak cikgu akan panggil. Okay. Ha okey. Jadi a uh, cikgu panggil Adam macam mana nak jawab Adam? Ha. Okey macam mana? Dia ada lagu cikgu, ada ha. ayat dia. Okey ayat dia macam mana? Apa ayat lagi nyanyilah Adam satu lagu eh ayat dia ada ayat dia ada ha, ayat dia ha, lupa dah. tu lama sangat di rumah lupa. eh PKP Okay, siapa ingat okay. siapa ingat bila uh, okay, masanya untuk kita congkirkan bakat mana tahu Masuk dalam i can see your voice <laughs> okey okey tak apalah cik bagi lah ya. hajar ha. cik mah cik ni coklat sama dengan pirah cik mah ha. orang kampung hantar baju untuk kenduri perkahwinan Penilai yeah. dan ini bolehlah masing-masing ada di creativity masing-masing okey ha. Okey, yang ini untuk had terima perintang lah. Had terima berapa persen. Cikgu, macam mana lagunya cikgu? Tak saya tanya Adam. Adam lagunya. Okey. Cikgu okay. nyanyilah sikit cikgu. Sikit je cikgu. Pelajar belajar pelajar pelajar Malaysia nak tahu cara lagu dia uh. supaya dia orang pun boleh ambil juga teknik tu. Ha uh. kita uh. kena tanya Adam lah nanti. Uh, uh. Adam, kamu okay. Adam? Okey kita, uh. kita. Kalau kita... dapat kongsi ilmu dengan satu Malaysia ni pelajar-pelajar ni besar pahala awak. Nampak oh. kita psycho macam mana. Oh. <laughs> Adam tahu tak Adam cara lagu dia Adam? Nantilah nanti kita buat video. Oh. <laughs> Okeylah. tu. Dah, show ni satu jam eh. Bukan sepuluh hari eh. <laughs> Okey. Okey. Okay. Cikgu, kejap lagi hujung nanti ada akan nyanyikan lagu ni untuk anda semua. Okey. Okay. Thank you Adam. <laughs> Alright, cikgu, seterusnya. Okey, so murid-murid kena tahu menaksir nilai perintah ni tadi melalui ikut warna, sekarang hmm. menggunakan meter pelbagai yang murid dah belajar di modul 2 hari itu. Okey. Okey, kemudian kapasitor, murid kena tahulah kapasitor penggunaan, simbol kapasitor. Mhm. Uh -huh. Okey, simbol kapasitor. Okey, kapasitor penggunaan, jenis kapasitor. Uh -huh. Mhm. Ini cikgu yang saya pegang ni betul eh? Ya? Ha, ah, betul, kapasitor. Uh, okay. Ini dia, spesifikasi akan boleh tengok nilai kat situ berapa nilai kapasitor. Okey, seterusnya murid-murid kena tahulah menaksir nilai kapasitor. Okey, menaksir hmm. nilai kapasitor macam tadi jugalah perintang sama menentukan nilai kapasitor melalui ikut bercetak. Ya. Yep. Dan menaksir menggunakan penguji kapasitor nilah. Okey, hmm. murid-murid kena tahulah. Okey, seterusnya kita pergi ke tajuk seterusnya pengub... okay, jenis kerosakan kapasitor. Murid-murid kena tahulah kalau rosak kapasitor macam mana jarum penunjuk tu. Okey. Hmm kau okay, boleh, boleh dah belajar semua ni ha? jadi ini semua imbasat kita imbas je ha? kembali ya yeah. cikgu muka dia orang sangat meyakinkanlah cikgu apabila nah. cikgu cakap dia orang semudah belajar muka dia orang macam confident macam <laughs> easy okey seterusnya tajuk pengubah ha? pengubah ni ya, pengubah pengubah ni ada macam-macam ha. jenislah okey ini dia ah ha, cikgu sila, cikgu boleh angkat lagi sekali cikgu okey ni pengubah ah ha, ha? boleh angkat lagi sekali okey pengubah okay. ni sama okay. jugaklah cikgu cikgu tunjukkan cikgu ha, okey murid-murid kena tawalah ini apa nama dia cikgu? Pengubah ataupun transformer nama dia. Ah, pengubah ataupun transformer. Oh, hmm. Ah, yang nyata cikgu. Ah, okey, jangan gerak-gerak tangan. Ah, okey, okey, okay, stay cikgu. Okay. Ah, okay. Ini, ini, dia, pengubah ataupun transformer. Okey. Okey. Right. Jadi, murid kan tahulah sama dah penggunaan dia, hmm. jenis pengubah, kuasa peninggi dan kuasa perendah. Okey, murid-murid, apa yang membezakan pengubah kuasa peninggi dan ku pengubah kuasa per perendah ni? Siapa ha. nak jawab? Syamim boleh jawab, Syamim? Okey Syamil oh, bagus. Okey, okay, yang membezakan dia belitan, belitan dalam tu. Okey, belitan ni eh, kalau kita tengok mm -hmm. daripada belitan yang sedikit ke belitan yang banyak pengubah kuasa peninggi, dari segi voltan pun voltan rendah ke voltan tinggi. Mm -hmm. Dan yang ni belitan dia daripada apa pengubah kuasa perendah, dia punya pengubah ni lah, dia punya belitan ni eh. Ya. Yep. Okey, ni binaan dia pun sama. Okey. Seterusnya sebab kita ada banyak tajuk ni, kita laju sikit. Mm hmm. Okey, murid, murid kena tahu lah spesifikasi ni pengubah ni. Ya. Nilai dia voltan masuk berapa, voltan keluar berapa? Okey. Frekuensi dan watt dia, kuasa untuk pengubah. Dan boleh ditanya dalam soalan ya. Okey, binaan pengubah. Okey, ini adalah binaan. Okey, seterusnya. Okey. Sama juga murid, -murid kena tahu menaksir ni maksud dia menentukan nilai. Okey, menentukan nilai pengubah. Menentukan nilai voltan pengubah. Okey macam mana? Dia mesti ada bekalan lah. Bekalan. Okey maksudnya kena onkan switch baru kena onkan uh, switch tu barulah kita ada bekalan dan kita boleh uji voltan masukan dan voltan keluaran pengubah. Okey. Seterusnya. Okey, menentukan jenis kerosakan. Jadi setiap komponen, mesti rosak. Okey, mesti ada yang rosak. Okey. Jadi kita menentukan jenis kerosakan pengubah. Ini belitan yang samalah. Okey dalam belitan yang sama. Okey belitan yang berlainan. Okey, belitan yang berlainan. Okey Ini dia dia punya bacaan dia. Kalau R infinity pengubah rosak, terbukalah. Ha? Kalau dalam uh, elektrik ni, kalau infinity dia kerosakan jenis terbuka. Okey, kalau kosong kerosakan jenis terpintas. Tapi untuk pengubah sebab dia gegelung bila R kosong dia, dia dapat uh, pengubah tu dalam keadaan yang baik. Okey, seterusnya okey fuse. Okey, fuse nak lah. Akmal tunjuk cik fuse. Cik fuse. Cikgu. Ha, Yang mana fuse. Fuse. Ya, yang ini cikgu. Betul cikgu eh? Ha, betul. Ini dia fuse. Okey bagus. Hmm. Ni fuse. Okey. Ya. Oh, cikgu okay. tanya anak, anak murid cikgu pula. Ha uh ah. -huh. Okey, fuse digunakan di mana? Murid-murid? Ha. Ini dia. kita tunjuk dulu fuse dia. Ha nampak? Ha okay. ini fuse dia. Siapa nak jawab? Okey. Akil. Siapa? Akil. Akil. Assalamualaikum. Uh. Akil. Assalamualaikum. Akil. Yuhu. Kalaulah. Akil, uh, mungkin lain. ah Akil. Okey, fuse digunakan yeah. di mana? Okey. Peralatan ah, like elektrik domestik. Okey, bagus. Setiap peralatan kita di rumah menggunakan fuse. Jadi bila katalah kata tak, peralatan tak boleh digunakan, katalah rosak ke apa, kita uji fuse dulu. Yeah. Jadi tak payahlah kita tukar peralatan yang baru kan? Yeah. Okey. Okey, fuse ada tiga lah nilai dia, 13M, 15 dan 32. Penggunaan dia di tempat yang lain lah Contoh kalau pemanas guna 15M lebih besar. Mm -hmm. Okey, seterusnya simbol fuse, murid kena tahulah. Jadi simbol fuse ni memang tetap, tak boleh ubah, kena, mm -hmm. kena ikut standard dia. Okey, jenis fuse kita ada yang dawai dan jenis cartridge. Yang sekarang banyak kita guna jenis cartridge lah. Yang dawai ni yang zaman dulu-dulu kan? Ya. Yep. Okey. Okey, murid, murid boleh? Uh. Boleh masih, ke tak? bersama Apa? cikgu. Cikgu, Dora minta saya kalau Abang uh, Abah Akmal boleh tak saya nak pergi uh, rehat sekejap, nak pergi tandas sekejap. Ah, cikgu kita break sekejap cikgu boleh? Okey. Alright kepada anda semua yang berkenaan selepas ini kita akan sambung balik bagi ini dia subjek komponen elektrik dalam Road to Success SPM 2021. We'll be right back. Didik TV KPM. pakai ini atau pakai ini pilihan di tangan anda jangan leka dan alpa kita belum menang Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and warn dan elakkan 3S, tempat sesak kawasan sempit dan simbang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama kita jaga kita. Budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nur Nizam bin Ramli, bapa kepada Nur Syahira binti Muhammad Nur Nizam. Harapan saya untuk anak saya yang bakal menduduki SPM pada tahun ini adalah dengan beroleh keputusan yang cemerlang. Untuk anak anda saya, Syahira, abah yakin Syahira akan melakukan yang terbaik insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya ayah kepada Syami Syakirin Berharap semua calon SPM 2021 Tabah menghadapi ujian di musim pandemik ini Dan selamat maju jaya Kami sebagai ibu bapa mengharap semua mendapat keputusan yang cemerlang di mana mereka lah yang akan menjadi pelapis sebagai pemimpin di suatu hari nanti. Sekian, terima kasih. Okey, masih lagi menyaksikan Dr. Success SPM 2021. Kepada anak apa anak bapa, anak bapa pula, bapa yang melihat itu tadi, nama dia macam ada terbalik sikit. Kami minta maaf. Eh. Okey, dan sekarang ini kita nak masih lagi bersama dengan Cikgu untuk dalam uh, subjek ini cikgu eh. Ha, tadi kita dah belajar dah pasal komponen-komponen ni antara fuse dan sebagainya. Dan yang ini apa pula cikgu nak kongsikan kepada kami semua cikgu? Okey. Okey eh. Okey, sekarang kita tengok menguji dan menentukan kerosakan fuse eh? Ya. Yep. Jadi murid-murid kena tahulah kalau fuse tu baik macam mana keadaan dia dan rosak macam mana. Okey murid-murid, kalau fuse rosak apa jadi kat fuse ni? Siapa nak jawab? Tak boleh nak hidup cikgu. Fuse ni apa jadi kat dia? Ha. Ya. Yeah. Okey, murid-murid. Siapa nak jawab? Faris Zaidi. Okey, Shafika. Oh, Shafika. Oh, sama siapa Okey, Shafika. Apa jadi pada oh, ni dawai boy boy. ni? <laughs> Kalau Rosa uh, Jarum akan berada di Infinity. Okey, bagus. Hmm. Jarum akan berada di Infinity dan fuse ni akan dawai dia akan akan apa? Hmm. Terputus eh? Ha? Putus. Okey, terputus. Hmm. Okey, bagus Shafika. Okey. Hmm. Jadi mereka kena tahulah. Okey, fuse baik dan rosak. Okey, seterusnya Okey, tajuk kita yang kelima adalah unit kita yang kelima ni diode separuh pengalir. Okey, diode ah ha, Akmal? ada diode? Yeah. Kat, um, Mana satu cikgu? Ha, ha cuci, diode. Okey, ni diode so, oh. kecil ya. Komponen elektronik ni kecil-kecil je oh, dia. Oh, hit, hit, yang kala hitam ni kecil ke? Ha, okey. ah, ha, ini kecil okay. je. Ha. Kalau nak dapat lihat yang ada di tangan saya ini. Okey. Ha, nampak tak? Ha, macam nak buat review kan? Ha, <laughs> macam YouTuber kan? Ha. Itu itu macam salah tu ha, Itu bukan ini salah. Ha, Dayak ah, ni. Masih tak ada dekat tangan saya lah cikgu. Tak ada dekat sini. Oh, ha. tak ada. Maafkan ah, saya kat yang ada dekat tangan cikgu tu. Ha, ah, okey ah, ah. kita abe ah, Okey, cuba uh, zoom sikit yang dipegang oh. oleh cikgu itu. Okey. Okey. Oh, okay. Ah, yang tu. Ah, kecil je dia eh. Ah, oh Oh kecil no cikgu. Ah, kecil oh. je pun boleh-boleh tuan. Okey Dayak okay. ni Okey, dayak separuh pengalir ini membenarkan arum pengalir satu arah sahaja. Penggunaannya biasanya dayak ini digunakan dalam uh, penerus, litar bekalan kuasa lah yang kita guna power supply semua. Ya. Yep. Okey, dia mengatur voltan. Lagi satu, dayak pemancar cahaya ni. Cikgu nak tanya anak murid cikgu, di mana digunakan dayak pemancar cahaya? Hmm. Kat mana kita boleh jumpa dayak pemancar cahaya ni. Ya. Yeah. Okey, siapa nak jawab? Ha, siapa? Ha, Voluntary, volunteer. Cepat. Ha. Okey, Faris. Okay. Okay, Okey, Faris. Bagus. Faris, di mana? di perata belakang seperti remote, TV. Okey, bagus. Seperti yang ada cahaya tu lah dekat TV kita, dekat remote oh, lah dan okay. sebagainya. Okey, ini adalah diod, jenis dan simbol diod. Diod kuasa, uh -huh. diod zina. Uh -huh. Okey, daya pemancar cahaya dan simbol ni murid-murid kena tahulah positif negatif semua eh. Yep. Okey, kena betul. Okey, seterusnya Okey, murid-murid kena tahu lah konsep pincang hadapan dan balikan diaot ni. Okey, bila konsep pincang hadapan ni barulah diet kita akan berfungsi. Kalau pincang balikan diet tak berfungsi. Jadi cikgu nak tanya murid-murid ni, perbezaan di antara pincang hadapan dengan balikan ni dari segi apa? Di mana beza dia? Siapa nak jawab? Ya, tadi Adam Johan ada angkat tangan tadi, dia berebut cikgu dengan Faris. Ha, tadi Adam? Ha, ha. ya Adam, nak jawab sangat okay. kan? Ha. Okey, apa beza dia kat sini dengan yang ni? Pak Adam. Silakan Adam. Adam dia punya positif dengan negatif dia. Okey, bagus Adam. Okey, dengan positif ha bila pincang hadapan positif bertemu dengan anode ni positif. Ya. Yeah. Okey, katod ni adalah negatif bertemu dengan negatif. Ini adalah konsep pincang hadapan diod. Mm -hmm. Dan yang ini konsep pincang balikan diod. Jadi kita boleh uh, ukur dia dengan menggunakan meter pelbagai. Jadi yep. kat sini kita tunjuklah sebab kita cuma revision dia. Mhm. Mm Okey, kalau lah sebenarnya kalau dalam ni satu bacaan akan ada bacaan bila kita buat ujian dan satu akan dapat infiniti. Tapi yeah. kalau dua-dua kita dapat infiniti ataupun kosong, dia rosak. Ah, oh, okay. Maksud dia kalau yang ni, okay, yang ni sekarang kosong, ni pun kosong. Dua-dua belah kita uji, kita dapat kosong. Maksud dia, dia rosak uh, jenis terpintas. Yeah. Kosakan terpintas. Tapi kalau bacaan kita dapat infiniti, dia rosak jenis terbuka. Mula-mula kena tahu lah sebab dia ada projek dalam modul 4 yang menggunakan komponen-komponen ni. Eh. Okay, seterusnya, Okey. Tajuk kita yang keenam transistor. Yang tadi Akmal tunjuk salah transistor. Oh, okey. Saya nak tunjuk ha, yang tadi ya. Ada tiga ya. kaki tu. Ha. Okey, itu transistor. Okey, transistor ni uh, adalah komponen separuh pengalir yang dibuat daripada bahan pengalir uh, silikon dan germanium. Okey, ini hmm. kan sebab tu peralatan kita sekarang dah makin ringan sebab menggunakan transistor dalam IC integrated circuit. Tapi kat sini tak adalah, tak belajar IC. Sebab tu kalau kita pegang sekarang TV pun dah ringan kan. Yeah. Ha, tak macam TV dulu berat-berat kan. Uh -uh. Okey, penggunaan transistor dia membesarkan isyarat AU, menguatkan isyarat dan bertindak sebagai swiss. Okey. Okey, ni transistor boleh kena tahu lah kalau jenis simbol dan binaan ni. Okey, kalau transistor tu PNP, okey. Simbol dia macam ni. Anak panah masuk ke dalam. Mm -hmm. Kalau NPN, anak panah keluar. Ni base collector emitter. Jadi boleh kena tahu lah binaan. Mm -hmm. Okey. Dan murid-murid pun kena tahu cara nak tentukan kaki kolektor base emitter. Okey, dia menggunakan meter lah. Okey, ni. Kalau kita dah uji, kita dah uji transistor dan kita dapat bacaan, katalah bacaan sebenar. Bila kita uji emitter dengan base, bacaan sebenar R dia rendah. Tapi kalau dapat sebaliknya, uh -huh. okay, maksudnya dia rosak, terpintah dan terbuka. Okay, ya? saya laju sikit. Lah. Okay. Okey, okay. tajuk kita yang uh, terakhir adalah geganti. Tujuh tajuk ah, tak tahu. Okey, ganti ni adalah menggunakan prinsip elektromagnet. Okey, ganti digunakan sebagai switch lah. Okey, seterusnya geganti. Okey, ni adalah apa uh, simbol geganti. Mm -hmm. Mudah kena tahulah 1 3 ni gegelung, 4 2 5 ni adalah sesentuh. Mm -hmm. Okey, mudah kena tahu. Ni apa normally open, uh, normally close. Kemudian ni open, normally open. Okey. Okey, seterusnya. Jadi murid-murid kena uji lah, menguji dan menentukan kerosakan harga ganti. Murid-murid dah belajar dalam dalam kelas sebenarnya. Masa kita pergi di PC tu, murid-murid dah belajar. Eh. Okey. Okey, kita pergi seterusnya kepada soalan. Eh. Uji minda. Okey, kita uji minda murid-murid. Okey. Okey, soalan kita yang pertama. Okey, murid-murid bersedia untuk uh, soalan? Hmm. Dah bersedia, bersedia semua? Diam ya. Ha. Dah bersedia belum? Hello. Okey, raja Satu. ni adalah soalan-soalan uh, yang mungkin keluar dalam boleh dikeluarkan. Yeah. Okey. Raja Satu menunjukkan tiga jenis rupa bentuk binaan perintang yang digunakan dalam bengkel elektrik. Yeah. Namakan rupa bentuk. Okey, rupa bentuk tadi ya? Eh? Okey, rupa bentuk yang pertama apa dia? Ha, kita minta Syamim, Syamim Syakirin, boleh ke jawab soalan, soalan soalan ini Syamim? Okey, kena cepat murid. Ha. Cepat. Syamim. Sampai tak Syamim. Okey, rupa bentuk yang pertama apa? Syamim Syakirin. Iya. Yeah. Ha? Siapa nak jawab? Ha. Uh, do dengar ke suara saya? Ha, ah, okey okay. Adam Johan. Okey Adam. Adam. Yang pertama? Eh uh, saput karbon. Okey bagus, saput karbon ataupun saput logam. Dia daripada bahan tapi bentuk dia sama ya. Lah. Rupa bentuk dia sama. Ya. Yeah. Okey, yang kedua Adam teruskan. Okey, teruskan Adam. Uh, rencaman karbon. Okey bagus Adam, rencaman karbon. Dan hmm. yang ketiga? Belit Dawai. Okey, Belit Dawai. Okey, Adam dapat tiga markah di sini. Okey, soalan kita yang kedua. Nyatakan tiga fungsi perintang. Siapa nak jawab? Okey, volunteer ada siapa-siapa nak jawab? Okey, tiga tangan. fungsi perintang. Ha, Cikgu, pemalu mereka ini. Fariz nah, Zaidi. Ha, Okey, Faris. Ha. Okey. Okay. Fungsi yang pertama. Ha, fungsi pertama, mengawal rintangan. Okey, mengawal rintangan. Lagi, fungsi yang kedua. Kita tengok nanti jawapan betul ke tak. Fungsi kedua menyusutkan voltan. Okey, menyusutkan voltan dan yang ketiga fungsi ketiga membahagi arus litar pada berapa laluan. Okey, kita tengok betul tak menyusutkan voltan betul. Mengawal rintangan betul. Kemudian membahagi arus litar pada berapa laluan. Okey, bagus Faris. Tahniah. Tiga markah untuk Faris. Okey, soalan yang seterusnya. Oke, okay, ini soalan pengiraan perintang. Kita yeah. nak nilai perintang ha? melalui yeah. kod warna perintang. Okey, raja dua menunjukkan sebuah perintang tetap. Mm -hmm. Okey, siapa boleh bagi tahu cikgu? Apakah nilai perintang ni? Yeah. Hitungkan nilai perintang ni. Cikgu yeah. nak jawapan terus. Ha, Shafika boleh ke Syafika? kalau saya minta awak untuk menjawab soalan ini, Syafika. Ya boleh tapi takut salah. Tak apa, tak apa, tak apa. Okay. Tak apa. Cuba Kalau Syafika. salah pun kita belajar, ha. kita belajar dari kesilapan. Okey, tak apa Syafika, cuba. Okay. Satu, sat... sepuluh ribu ke? Okey, sepuluh uh -huh. ribu om. Ribu. Uh -huh. Okey, betul Syafika? Okey, kita tengok jawapan dia. Ha? Uh, Okey, untuk betul. pertama. Uh -huh. Okey, jalur A, coklat kan? Hmm. Coklat, dia daripada kod warna perintang tu kita nilai dia satu. Okey. Okay, jalur B hitam, kosong. Jalur sini adalah pendarab. Eh? Mm -hmm. Jadi orang 10 kuasa 3. Bukan 3, 10 kuasa 3. Dan jalur D ini adalah had terima. Okay, jadi emas adalah tambah tolak 5%. Uh mm -hmm. Jadi jalur A, 1 ni nilai, B ni nilai, 1 kosong. Darab dengan pendarab 10 kuasa 3. Ohm ni penting, kena letak. Okay, untuk perintang ada ohm. Tambah tolak had terima 5%. Okay, jawapan dia adalah 10000 ohm ataupun 10 kilo ohm tambah tolak 5%. Hmm. Boleh? Faham? Okey. Okey. Seterusnya soalan yang keempat. Yeah. Okey, berikut adalah jenis perintang yang digunakan di dalam bengkel. Kita dah guna buat projek untuk ni dalam modul 4 dan modul 5 kita dah buat projek elektronik. Okey, kelaskan komponen itu dengan menulis A, B, C dan D pada ruang jawapan yang disediakan. Siapa nak jawab? Ah, cikgu nak ni, perintah tetap. Yang mana perintah tetap ni? Okey, Syamim. Okey, Syamim, bagus. Perintah tetap B dengan D. Okey, B perintah tetap dengan D perintah tetap. Jadi Alright. kalau B dengan D dah perintah tetap, okey B, D, bagus. Jadi secara tak, tak langsungnya A dengan C adalah perintah boleh ubah. Ubah. Okey, bagus Syamil. Okey, empat markah di sini. Senang kan nak skor untuk subjek MP ni? Bukan Aa, susah pun. Senang kalau senang kalau kita faham cikgu. Ah, ha, betul. Kalau faham senang. Ya. Sebab tu cikgu-cikgu MP ni garang sebenarnya. Cikgu garang eh? Oh, patutlah dia rasa nyap je. Oh, okey. dia... Sekarang baru terjawab dah soalan dia. Okey. Uh, Murid-murid, cikgu ni garang eh? Syamil, cikgu ni garang eh, Syamil? Syafiq, oh Syafiq kan angguk. Boleh dah, boleh dah wala la <laughs> Dia kena sebab kita nak bagi ilmu, kita kena tegas. Ah, oh, okay. kalau tak tegas dalam bengkel main kalau jadi apa-apa dalam bengkel kita yang salah cikgu kan. Cikgu jangan tegas <laughs> sangat cikgu. <Aa. laughs> kita kena chill-chill sikit cikgu. Okey, jadi kat sini kita pergi soalan yang kelima eh. Okey. Soalan kelima raja 3 menunjukkan sebuah kapasitor bercetak. Okey. Yeah. Hitungkan nilai kapasitor ni. Okey, berapa nilai cikgu nak nilai dia? Ha. Siapa boleh jawab Akil boleh ke Akil Lakil? Ak... Boleh okey. Okay. Okay. Akil orang mic boleh Akil? Boleh boleh. Okey. Ah ha, 10000. Okey 10000 oh. kita tengok ah ha, jawapan Akil Ini betul. Ini macam jawapan Syafiqah tadi juga 10000 ni. Ha okey sebab dia 103, 1 <laughs> tu nilai, 0 nilai. Satu ni nombor pertama, nombor kedua. Ya. Okay, dan yang ketiga tu adalah pendarak. Aha. Pendarab 10 kuasa 3, jadi 10,000 ni penting. Ni apa ni? PF ni apa? Hmm. PF tu apa? Okey, Akil? Pico Farad. Okey, bagus. Pico Farad. Okey, kapasitor ada unitnya Pico Farad. Ha? Kalau kita, walaupun dia tak bagi unit, ni seramik ni mesti Pico Farad. Okey, okay, cikgu. Boleh kita berhenti dah dulu, cikgu. Okay. Sebab so, saya nak pergi spot check sekejap. Kenapa Syafiqah dengan Akhil ni jawapan dia sama RM10,000 ni? <laughs> Mereka bincang ke apa ni? Ha, nak tahu apa kesudahannya selepas ini dah berlaku sukses SPM 2021. Didik TV KPM Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat empat watak dalam situasi ini iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenalpasti melalui pengesanan kontak, dikuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain, termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Bagus tua SMP Taman Nial Kuala Lumpur berharap semoga pelajar-pelajar SPM tahun ini yang mengambil mata pelajaran MPEC supaya memberi sepenuh perhatian kepada mata pelajaran ini kerana insyaAllah saya mengharapkan untuk mendapat pelajaran cemerlang mesti ada usia yang gigih dan mata pelajaran ini juga lah penting sebenarnya sebagai satu yang membantu kepada para pelajar selepas tamat persekolahan dan untuk memasuki mana-mana kulit kemahiran jadi sekali lagi saya mengharapkan berilah sepenuh perhatian ikutilah PDP yang dilaksanakan di sekolah dan ikutilah segala arahan arahan guru dan buat latihan yang telah diberikan dengan sepenuh hati okay. Itu dia pengetua ha, bagi sekolah menengah kebangsaan Taman Yal. Saya sebenarnya cukup orang kata excited sebenarnya. Bukan dengan pengetuanya tetapi dengan lukisan di belakangnya. Nampak tak ada muka dia sama kan? Nah, itu katanya dilukis oleh Lat. Betul cikgu ya? Eh? Ha, itu... Yang buat kampung boy ini cikgu ya? Eh? Oh, nice lah cikgu. Okey cikgu, ini katanya kita ada soalan lagi nak menanyakan kepada mereka cikgu ya? Eh? Okey, okay, silakan cikgu. Okey, kita bagi soalan yang seterusnya. Yap. Okey, soalan yang keenam. Mm -hmm. Okey, berikut adalah empat keadaan pengujian kapasitor. Okey, kita uji kapasitor kan? Mm -hmm. Okey, kapasitor ni ada empat keadaan. Jadi mm -hmm. padankan keadaan pengujian kapasitor dengan menulis A, B, C atau D pada ruang jawapan yang disediakan. Okey. Okey, siapa nak jawab? Okey, kalau keadaan kapasitor ni kalau rosak terbuka apa bacaan dia? Hmm. Okey, siapa nak jawab ni? Okey, okay. rosak terbuka yang mana? A Silakan. ke B ke C Faris ataupun Siko. D? Okey, Faris. Uh, rosak terbuka ialah R infinity B. Okey, R infinity. Okey, bila bacaan dia infinity, maka kapasitor ni adalah rosak jenis terbuka. Ya. Okey, kita tengok jawapan. Okey, betul B. Okey, yang ni dah ada kan. Okey, dah kita bangka. Okey, kemudian rosak bocor. Hmm. Okey, siapa nak jawab? Rosak bocor ke Faris nak jawab juga? Okey, Faris, rosak bocor. Faris habiskan satu soalan ni, Faris. Rosak bocor. Ila C, R tetap. Okey. Sebenarnya bila kita uji kapasitor ni, bila kita dapat nilai yang tetap, satu nilai lah kita dapat satu nilai, maka kapasitor ni rosak bocor. Okey, rosak dia jenis bocor. Kita tengok jawapan, Faris. Okey, C dia rosak bocor. Okey, seterusnya, kalau kapasitor ni baik, apakah keadaan dia? D. Okey, D. PR infiniti. Okey, maksud dia di sini, kalau kapasitor ni baik, R akan naik ke satu nilai dan turun perlahan-lahan sampai infinity. Maksud dia kapasitor ni dalam keadaan baik sebab kapasitor ni fungsi mengecas dan membuang cas. Dia akan cas kemudian dia akan buang cas. Kita tengok. Allahuakbar. Nah. Okey D dan seterusnya okey D dan seterusnya jawapannya adalah kalau rosak terpintas adalah A. E. Okey A e. bagus bagi empat markah di sini ya. Okey kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Boleh. Okey aku mana jawab ke? Saya cikgu, okay. saya kalau jawab cikgu. <laughs> okey, raja empat menunjukkan sebuah pengubah. Okey, pengubah ha? ni, pengubah yang tadi kita tunjukkan. Aha. Okey, kita nak tahu lah dia punya spesifikasi. Tuliskan spesifikasi pengubah pada ruang jawapan yang disediakan. Okey, kadaran kuasa. Kuasa dia berapa? Hmm. Okey, siapa nak jawab, murid-murid? Okey, okay. bagus Akil. Ha, ah, Syafiqah, lepas ni you Syafika. Sabar okay. jangan berebut. Oh, Okey. Akil. Okay. Kadaran kuasa berapa Akil? Ah, 30 watt. Okey, 30 watt. Kita tengok betul tak jawapan Akil? Okey 30 W ni adalah watt. Okey eh. Ha? Seterusnya voltan utama Shafika. Jawak. Ah ha, okeylah okey jawablah. Ah ha, okey habiskan satu soalan Akil. Okey. Ah Shafika. 230. Volt. Ha? Berapa? 230 volt. Okey 230 volt. Jangan lupa tulis ha. volt watt ni semua penting. Ya. Okey dan voltan sekunder. Voltan sekunder berapa Akil? Okay? 6 6 atau 12 volt. Okey, 6 ataupun 12 volt. Okey, untuk pengubah ni dia ada dua nilai lah untuk voltan keluaran dia sama ada 6 ataupun 12 volt. Okey, tiga markah di sini ya. Senang kan soalan? Hmm, senang cikgu kalau ada jawapan. <laughs> Okey, seterusnya. Ah, jawapan senang. Ha, Syafiqah tadi. Ha, okay. Ibu jawab kan? Cik Fika. Masih cikgu baca soalan dulu eh. Ya? Ah. Ha. Okey, berikut adalah binaan-binaan bagi pengubah. Okey, ya. ada dua gambar di sinilah A dan B. Okey, padankan binaan pengubah dengan menulis A atau B pada ruang jawapan yang disediakan. Okey. Fungsi pengubah meninggikan nilai voltan keluaran. Mhm. Okey, yang mana binaan pengubah Syafika? B. Okey, B. B. Okey, B. Ya, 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 B, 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 B. bola, bola. Okey, B. <laughs> ya, yeah, B juga. Okey, baik. Bagus Syafika, betul kan? B sebab dia meninggikan nilai voltan keluaran. Maksudnya yeah. daripada pada voltan rendah yeah. ke voltan tinggi. Mm -hmm. Okey, sebab dia belitan dia banyak, dia jadi voltan tinggilah. Ya. Yeah. Okey, dan yang secara terlangsung yang apa? Eh, jawapan dia. Eh. Okey, Akmal Bandai, jawapan. Eh, eh. Okey, senang kan? Dua markah di sinilah sebab soalan, -soalan oh. senang. Okey, seterusnya kita pergi ke soalan yang ke-9. Ha. Okey. Ni murid-murid kena tahu lah fungsi-fungsi berdasarkan fungsi yang diberi, diberi fungsi, tuliskan komponen elektrik pada ruang jawapan yang disediakan. Ya. Okey. Ha. Siapa nak jawab? Yang pertama fungsi berfungsi sebagai penguat arus. Ya, saya rasa uh, mungkin Syamim Sama Syakirin, boleh ke? Okey, seorang ambil satu soalan, satu jawapan eh. Ha ah. -ha. Okey, Syamim berfungsi sebagai transistor. penguat arus. Okey transistor. Kita tengok. Okey ya, transistor. Kena tahulah murid kena tahu ha fungsi komponen ni. Mengecas dan membuang cas. Adam? Adam diam je. Uh, kapasitor. Okey kapasitor. berfungsi ha? mengecas dan membuang cas. Ya. Yeah. Okey bagus. Yang ketiga, meninggi dan merendahkan voltan. Faris? Meninggi dan merendahkan voltan. Pengubah. Okey, pengubah. Yep. Kita tengok betul tak jawapan Faris. Okey, pengubah. Bagus. Okey, melindungi lita apabila berlaku lita pintas. Okey, Ha. Melindungi uh, fuse. lita. Fuse. Okey, kita tengok betul tak. Okey, bagus Akhil. Fuse. Yep. Dan yang terakhir, menghadkan pengaliran arus dalam lita Syafiqah perintah. Okey, perintah. Bagus. Jawab dengan senyum Syafiqah Maksud yeah. dia confident eh. Uh -huh. Okey, di sini 5 markah. Okey, soalan kita yang seterusnya. Uh, uh, cikgu, nampaknya pun kita tak sempat cikgu nak fikir soalan seterusnya uh, ini, cikgu. Okay. Cikgu, mungkin cikgu boleh bagi rumusan lah kan apa yang kita dah belajar hari ini dan mungkin cikgu boleh bagi tips kepada mereka semua yang mengambil subjek ini. Macam mana kita nak dapat A+, plus cikgu, untuk subjek ini? Okey, untuk uh, subjek ni tip dia untuk mendapatkan A+, plus pertama, tumpukan perhatian semasa cikgu mengajar. <laughs> Itu paling cikgu penting. Cikgu mengatakan saya ke <laughs> <laughs> Itu paling penting. Sebab okay. bila cikgu mengajar, sebab kita akan bagi dengan komponen, dengan peralatan. Jadi, murid kena buat amali. Ha, jadi, bila murid tumpukan perhatian dalam kelas, maka mereka akan faham. Ha, jadi, balik cuma mereka ulang kaji untuk faham dan mereka akan boleh jawab punya. Ha, itulah tip dia sebenarnya. Sebenarnya, belajar subjek apa pun sama. Tumpukan perhatian dalam kelas paling okay. penting. Itu saja, cikgu. Okey. Okey Rumusan, cikgu. Apa yang kita belajar hari ini? Okey. Hari ini, murid telah belajar tentang tujuh komponen hmm. dalam Aa, modul 3 ni tujuh komponen ni penting untuk murid bawa ke modul 4 dengan modul 5 sebab untuk komponen-komponen ni jadilah murid ada uh, projek kawalan automatik ha melibatkan ni penaak okay. ha, komponen dan murid pun ada uh, bekalan kuasa. Kita akan buat projek bekalan kuasa yang menggunakan komponen juga. okey. Jadi pentinglah untuk murid tahu lah tajuk asas ni eh. Okey. Baik. Jadi pelajar-pelajar uh, ada tak apa-apa soalan nak, nak nak tanya kepada cikgu? Ada? Semua okey? Bagi uh, kalau okey. Cikgu Dorso macam macam dah tak sabar dah cikgu. Cepatlah <laughs> habis, cepatlah habis, cepatlah habis. <laughs> semua pendiam ni. Ya. Eh. Okey, apa-apa pun cikgu eh, saya mewakili a Didik TV mendoakan segala apa semua pelajar-pelajar di SMK a Menengah Kebangsaan apa, Taman Yal ini akan mendapat keputusan yang cemerlang bagi subjek ini dan juga subjek-subjek yang lain dan juga kepada pelajar-pelajar di luar sana yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 ini. Jadi sekali lagi cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu di atas pengkongsian ilmu tersebut. Semoga cikgu murah rezeki cikgu. Semoga cikgu sentiasa diberkati. Dan Amin. saya akmalan, kalau ada salah dan silap, saya mohon maaf. Kita jumpa lagi next untuk Road to Success SPM 2021. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye-bye semua.